daripada ahli kumpulan circle 19 yang mana dikaitkan dengan kejadian malam 15 Julai 2025 ketika mana arwah Zara dikatakan dilanya habis-habisan malam itu sebelum Pasukan pakar forensik dokumen dijadualkan hadir ke Mahkamah Korona bagi pusingan kedua pemeriksaan terhadap 11 exhibit yang dikemukakan dalam Inquest kematian Zara Karina bermula Jumaat. Peguam Syahlan Jufri berkata pemeriksaan tersebut akan diteruskan selama dua hari lagi pada Isnin dan Selasa depan. Pasukan ini dianggotai oleh pemeriksa Tai Yu Kam, dokumen forensik bebas dan Dr. Zulkifli Ismail serta Dr. Wan Nur Syuhaila Mat Desa iaitu pesyarah dan penyelidik kanan Program Sains Forensik Universiti Sains Malaysia USM. Katanya pemeriksaan ini bertujuan memeriksa 11 item bahan dokumen yang baru dibuka oleh saksi ke-17 untuk membandingkan mereka dengan bahan-bahan exhibit lain yang sudah ditender di mahkamah dan juga bahan-bahan dokumen yang telah dibekalkan. Sementara itu, Syahlan turut berkata prosedur inquest melibatkan saksi kanak-kanak seterusnya dijadualkan bersambung semula pada Isnin selepas selesai dengan keterangan saksi kanak-kanak ke-10 pada Kamis. Sebelum ini, sebanyak 37 NCB telah dikemukakan dalam prosedur inquest tersebut dan dibuka secara rasmi oleh saksi ahli kimia Nur Aidora Seedon pada selasa lalu. Sebagai rekod, Allahyarham Zahra Karina ditemui tidak sedarkan diri di bawah bangunan asrama sekolahnya pada awal pagi 16 Julai lalu sebelum disahkan dengan dunia di Hospital Queen Elizabeth HQE keesokan harinya. Ini datang daripada lawyer Syahlan, tentunya akan menarik. Uh, yang mana saksi seterusnya dalam Inquest Kematian Allah Ya Rahman Zahra Karina Mahathir hari ini telah pun mengesahkan bahawa pelajar terdiri daripada kumpulan Circle 19 yang bertemu dengan pelajar tingkatan 1 itu pada malam 15 Julai artinya tuan-tuan dalam premis pertama ini membayangkan kepada kita bahawa saksi ke-10 ini adalah salah seorang daripada kumpulan Circle 19 Circle 19 ini apa? Ini adalah uh, kumpulan pelajar yang terdiri daripada 19 orang yang dikatakan uh, merupakan rakan-rakan baik uh, yang membentuk satu kumpulan yang dinamakan sebagai Circle 19. Dan saksi ke-10 ini adalah salah seorang daripada ahli kumpulan circle 19 yang mana dikaitkan dengan kejadian malam 15 Julai 2025 ketika mana arwah Zara dikatakan dilanyak habis-habisan malam itu sebelum dia ditemui tidak sedarkan diri okey uh, bagaimanapun menurut saksi ke-19 yang merupakan saksi kanak-kanak ke-10 memberitahu perkara itu ketika memberi keterangannya di hadapan hakim korona hakim korona Amir Shah, Amir Hassan di mahkamah hari ini. Peguam Syahlan Jufri berkata, saksi menyatakan bahawa dia menyertai kumpulan pelajar yang dikenali sebagai Circle 19 yang terdiri daripada 19 pelajar perempuan yang rapat antara satu sama lain. Semua ahli kumpulan pelajar adalah dari kelas tingkatan yang sama tapi mereka tinggal di blok asrama yang berlainan. Maksudnya tuan-tuan, mereka ini, ahli circle 19 ini adalah terdiri daripada satu bash yang sama. Kalau kata tingkatan dua, tingkatan dua semua. Dan mereka ini bukan tinggal di blok yang Rabiatul Adawiyah saja. Mereka juga tinggal di blok Sumayah. Kalau tuan-tuan masih ingat, ada dua blok di SMKA Tun Datuk Mustafa, blok Asrama Putri ataupun aspoli uh, SMK itu Datuk Mustafa ni pertama blok Rabiatul Adawiyah yang kedua adalah blok Sumayah. Okey, seterusnya saksi berkata bahawa dia tidak tahu sama ada kumpulan pelajar serta 19 ini juga menasihati pelajar lain. Bila ada isu disiplin ataupun barang hilang. Saksi tidak tahu sama ada warden atau cikgu-cikgu lain mengetahui mengenai kewujudan kumpulan seke-19? Okey, saya ulang balik. Dia kata, saksi berkata bahawa dia tidak tahu sama ada kumpulan pelajar seke-19 ini juga menasihati pelajar lain bila ada isu disiplin ataupun barang hilang. Tuan-tuan, ini adalah salah satu daripada bentuk uh, ketidakpastian yang dikongsikan di mahkamah oleh saksi ke-10 ini. Sebab apa? Sebab dia tak mampu untuk mengesahkan Keterkaitan antara circle 19 ini Dengan apa yang berlaku, isu disiplin Ataupun apa sahaja isu-isu berkait di sekolah okay. Sebab tu dia kata dia tak mampu nak sahkan Yang kedua, dia juga tak mampu untuk sahkan tentang uh, Kewujudan circle 19 ini diketahui oleh cikgu ataupun sebaliknya Ataupun diketahui oleh warden ataupun sebaliknya Uh, mungkin ini adalah satu bentuk kumpulan sosial antara rakan-rakan yang underground yang tidak uh, berdaftar mungkin ataupun tidak um, tidak famous di di antara uh, para uh, pengajar ya yeah, yang akhirnya dia sendiri pun tidak tahu sama ada guru-guru uh, uh, warden mengetahui tentang kewujudan circle 19 ini saksi mengesahkan perjumpaan dengan Zara pada malam 15 Julai 2025 adalah terdiri daripada kumpulan pelajar Seke 19. Ha, tuan-tuan tengok. Maksudnya saksi ke-10 ini juga di samping itu walaupun dia tak mampu nak sahkan uh, kewujudan uh, ataupun pengiktirafan itu dan juga dia tak mampu nak sahkan tentang Uh, yang lain tapi dia mengesahkan tentang perjumpaan Zara 15 Julai itu dengan Sekel 19 itu memang wujud dia sahkan sendiri di mahkamah saksi berkata semasa dia pelajar junior biasanya pelajar senior juga yang akan tegur dia bagi kesalahan peraturan asrama kata dia di mahkamah Kota Kinabalu tadi ha, uh, ini Allah Syahlan bagi tahu. Maksudnya tuan-tuan, keterkaitan antara Zara dengan sekitar 19 pada malam 15 Julai 2025 telah pun disahkan oleh saksi ke-10. Walaupun sebelum-sebelum ini cuba dinafikan oleh beberapa saksi uh, yang sebelumnya. Uh, betul uh, ingatkan saya kalau saya lupa, seingat saya, saya saksi ke uh, Allahumma salla alaihi Muhammad saksi ke 5 tak silap saya kan? Uh, dia cuba untuk menafikan keterkaitan antara Circle 19 dengan uh, kejadian pada malam 15 Julai yang melibatkan Sarah kan Saksi ke-10 ini mengesahkan bahawa memang ada kaitan Saya teruskan lagi katanya lagi seingat saksi dalam keterangan bahawa sebarang teguran kepada pelajar junior melalui melalui, melalui teguran ini melalui apa tuan-tuan melalui pertama mesyuarat asrama disebut sebagai MA. Yang kedua dipanggil mesyuarat bilik. Ha. Artinya tuan-tuan di sekolah ini di asrama ini secara khususnya ada dua platform untuk menasihati pelajar junior. Saksi mengesahkan perjumpaan malam itu bukan MA. ah ha. Bukan MA ataupun bukan juga MB, bukan juga mesyuarat bilik saksi ke-10 ini bagi tahu kat kita yang mana kalau nak bagi nasihat dekat junior kebiasaannya kelazimannya akan menggunakan dua platform ini pertama mesyuarat asrama kedua mesyuarat bilik tetapi malangnya apabila malam 15 Julai 2025 ketika mana Zara dikatakan dilanyak itu platform untuk menasihati Zara bukan melalui dua tadi tu mesyuarat asrama ataupun mesyuarat bilik ia tidak ada kaitan pun. Bukan saya bagi tahu ini disahkan oleh saksi ke-10 ini. Kebiasaannya teguran daripada pelajar senior kepada junior adalah tegas. Dia sahkan dan dia biasanya bagi tahu kata ketua dom ataupun penolong ketua dom terdiri daripada pelajar dan juga biasanya ketua dom dan penolong ketua dom ini tahu siapa warden yang bertugas malam itu. Dia kata ada surat makluman yang ditampal di aras bawah blok mengenai nama warden yang bertugas. Saksi berkata, dia tak tahu sama ada pernah melihat pelajar junior lain pernah dipanggil ke bilik dom lain untuk ditanya barang yang hilang. Saksi berkata, dia tak tahu sama ada pelajar senior atau warden akan tegur kalau pelajar junior ada buat kesalahan kecil di sekolah atau asrama. Saksi kata dia tak ingat kalau warden pernah beri teguran kepada pelajar senior kerana menyoal junior. Beberapa ketidakpastian dia berkenaan dengan kemungkinan kewujudan salah laku dalam asrama tersebut. Kan? Sebab dia kata dia tak tahu sama ada pernah melihat pelajar junior lain dipanggil ke bilik sebelah untuk disoal siasat kerana hilang barang. Dia tak tahu dan dia tak pernah tengok menyatakan dia tidak tahu sama ada warden boleh untuk menegur ataupun tidak kalau ada salah laku kecil di asrama dia juga kata dia tak tahu sama ada, sorry, dia tak ingat kalau warden pernah bagi teguran kepada pelajar senior kerana kerana menyoal junior okay. artinya dia tidak uh, dia tidak uh, dapat memastikan mengesahkan tentang Um, teguran itu wajar ataupun tidak Mahkamah Korona di sini pada Khamis diberitahu bahawa Lera ya HamSara pernah berkata "Dulu je saya buat benda tu, tapi sekarang saya berubah." Ini dikatakan ketika ditanya oleh seorang kawan asrama berhubung dakwaan kecurian barang milik pelajar lain pada 15 Julai yang lalu. perkara itu dimaklumkan oleh saksi ke-19 iaitu seorang kanak-kanak uh, saksi ke-10 ketika memberi keterangan di hadapan Hakim Koron Amir Shah Amir Hassan. Siapa yang kongsi dekat kita ni tuan-tuan? Ini adalah datang daripada seorang lawyer yang juga adalah um, salah seorang daripada pihak yang berkepentingan dalam inquest Arwazara. Zara. Dia ialah Azhir Farhan Arisin. Yang mana dia kata, saksi bagi tahu mahkamah. Saksi bagi tahu mahkamah bahawa dia dan Zara dia dan Zara hanya kenalan biasa kerana tinggal di bilik asrama bersebelahan. Saksi ke-10 ini selain daripada tadi saya bagi tahu dia adalah ahli sekel 19 satu <laughs> yang menarik tentang sekel 19 ini adalah uh, sorry, yang menarik tentang saksi ke-10 juga ini adalah dia kawan biasa kepada Zara. Kenalan biasa. Kenalan biasa ni maksudnya dia bukan kawan baik, dia bukan kawan. Dia hanya kenal-kenal biasa. Itu kalau ikut takrifan saya. Saksi ke-10 ini adalah kenalan biasa kepada Zara sebab apa? Sebab dia ini tinggal di bilik asrama bersebelahan. kenal-kenal gitu aja. Dia kata saksi menyatakan bahawa pada malam 15 Julai 2025 kira-kira jam 9 malam Rakan sebiliknya datang memaklumkan bahawa dompet yang mengandungi wang tunai dan kad pengenalan iaitu IC telah hilang. Pukul 9 malam dia duduk dalam bilik, ada seorang kawan dia datang ke bilik dia mengadu kata cash duit hilang dan juga kad IC yang hilang. Dia kata rakan sebiliknya itu turut menyatakan syak terhadap Zara. Selain daripada mengadu tuan-tuan tentang kehilangan wang dan juga IC, kawan dia ni juga mengadu tentang ada kemungkinan Zara yang menjadi punca kepada kehilangan IC dan juga kad eh, dan juga cash ketika Zara datang berjumpa dengannya. Saksi bertanya sama ada dia tahu mengenai kehilangan dompet berkenaan dan saksi ke-10 ini bertanya kepada Zara sama ada Zara tahu ataupun tidak tentang dompet hilang itu katanya kepada uh, mahkamah halus menyatakan Zara menjawab tahu dan menafikan dia mencuri barang berkenaan. hakim memintanya supaya bersumpah dan Zara kata apa Zara kata wallahi saya tak ambil barang tersebut itu sumpah yang keluar daripada mulut Zara dan Zara turut berkata berdasarkan dia katalah dan Zara turut berkata dulu je saya buat benda tu tapi sekarang saya berubah ini kata dia bukan saya kata dia kata oh, ya, yeah, ini menambah lagi dia kata saksi menjelaskan bahawa selepas perbualan itu dia tak lagi bertanya apa-apa kepada Zara dan hanya berbual dengan kawannya yang lain saksi menegaskan bahawa dia tidak memarahi Zara semasa pertemuan itu sebaliknya hanya bertanya dengan nada biasa selepas itu dia menyuruh Zara pulang ke biliknya sendiri ha, ini yang menarik tuan-tuan apabila saksi ke-10 ini cuba untuk menggambarkan uh, situasi pada malam 15 Julai Zara masuk ke dom sebelah dan dia menegaskan di mahkamah lah dia ni adalah saksi ke-10 menegaskan di mahkamah bahawa tidak ada bentuk marahan tidak ada bentuk tengkingan, melainkan hanya soalan, pertanyaan dengan nada yang biasa kepada Zara. Dan kemudian dia mengesahkan kepada mahkamah dia menyuruh Zara balik ke bilik sebelah tu, dom sebelah tu. Okay. Walaupun pada perkenyataan ini ada sedikit percanggahan dengan beberapa keterangan yang dikeluarkan oleh beberapa saksi sebelumnya. Tuan-tuan ingat ataupun tidak kan? Saksi yang sebelum-sebelum ini uh, Beberapa saksi Yang seingat saya adalah saksi ke uh, Empat Ataupun uh, Saksi yang ke Enam Ketujuh kan Ada bagi tahu tentang kemarahan malam itu Betul kan saya kalau saya silap lah uh, Di mana Zara dikelilingi Dikepung Zara ditengking Uh, tapi saksi ke-10 ini bagi tahu sebaliknya. Dia kata dia hanya bertanya uh, dengan nada biasa dan dia kemudiannya menyuruh Zara pulang ke biliknya sendiri. Maksudnya kalau sekadar tanya gitu, tak adalah sampai ambil masa 20 30 minit. Ada setengah saksi kalau tuan-tuan ingat, sebelum-sebelum ini bagi tahu sampai 40 minit, sampai 20 minit katanya perjumpaan uh, di dom sebelah yang melibatkan Zara ni. Tapi berdasarkan saksi ke-10 ini kata dia hanya bertanya perkara tersebut kemudian dia minta Zara bersumpah dan kemudian dia suruh Zara balik. Artinya tak sampai 20 minit, tak sampai 40 minit. Enggak, ha. saksi turut melihat pelajar lain datang dan bertanya kepada Zara tentang kehilangan barang berkenaan. Ha. Salah seorang pelajar kata dekat Zara, "Kau mengaku sajalah. Kalau kau yang ambil, kami tidak marah juga." Ini kata pelajar tersebut. Ini pelajar lain, bukan saksi ke-10 tu. Eh? Ini pelajar lain pula kata dekat Zara. Dan saksi ke-10 ini adalah uh, saksi ketika mana situasi itu berlaku. Tapi Zara tidak mengaku. Saksi kata. memaklumkan bahawa selepas itu dia tidak mencampuri urusan antara Zara dan tiga pelajar lain tersebut. Reaksi Zara ketika itu kelihatan normal dan dia menjawab dengan tenang. 5 minit kemudian semua pelajar kembali ke bilik masing-masing. Ha. Dia siap taksiko 10 ini Mas memberikan ha. jangka masa yang tertentu. Dia kata 5 minit kemudian sarah balik dan semua pelajar bersurai. Ha. ha. Ada timing lagi dekat situ yang dia uh, kongsikan di mahkamah. Tadilah. Sik ke-4 pelajar dom yang sama dengan saksi ke-10 ini saksi ke-4 sebelum sebelum ini dia berkata ejekkan kasar berbunyi anjing gila bodoh sial kedengaran sepanjang 20 minit konfrontasi ini saksi ke-4 yang duduk sama dom dengan saksi ke-10 ini dan saksi ke-4 ini bagi tahu suasana dom yang Tempat kejadian itu, Zara duduk bersila di atas lantai berdepan dengan senior. Dan malam konfrontasi dikata pukul 10 malam. Pelajar, senior jerit, aku injaklah kepala kau ni Zara. Pukul 10 malam. Ok. Ha. Ini perbezaan-perbezaan yang ketara dan percanggahan yang ketara dalam keterangan yang diberikan oleh, oleh uh, saksi tadilah kan ha, ini bukan dengan tujuan untuk menggugat ketenteraman awam taklah ha, cuma kalau kita menjadi insan ataupun manusia yang mempunyai akal yang sehat dan waras kita akan tahu ada beberapa jenaka sembul keluar kebelakangan ini sangat-sangat ketara tuan-tuan boleh setuju dengan saya